Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Khal Azman Manawud, Guru Besar Siti Nurhidayah Melaka. InsyaAllah akan menemui anak-anak anda kelas 4 Ibn Sina, 3 Ibn Sina untuk subjek akhlak, 2 Ibn Khaldun dan 4 Ibn Khaldun untuk subjek fiqah, dan 4 Ibn Khaldun untuk PJK. InsyaAllah saya mengalukan kerjasama tuan-tuan dan puan-puan selaku mak ayah dan ayah kepada mereka ini supaya sama-sama kita membantu perkembangan pendidikan untuk mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Salam ukur kepada semua anak-anak murid Seriti Nurul Hidayah Pekanaka dan juga wari-wari. Salam perkenalan daripada saya sendiri, Ustazah Nur Habibah binti Amal Yaakub, selaku penolong kanan pentadbiran dan juga penolong kanan satu kurikulum untuk Distriti Nurul Hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Cikgu Nurullah binti Ibrahim, selaku penolong kanan hal ehwal murid bagi sesi 2021. Ingin mengucapkan ahlan wa sahlan kepada semua murid baru dan murid lama. Cikgu akan mengajar subjek Bahasa Melayu bagi tahun 4 Ibnu Sina, 3 Ibnu Khaldun, Jawi bagi bagi kelas 4 Ibnu Khaldun dan Pendidikan Kesenian bagi 3 Ibnu Sina. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, bersua lagi kita pada tahun ini. InsyaAllah selamat datang diucapkan kepada semua murid-murid yang akan memasuki Seriti Nurul Hidayah Pekan Nakal. Nama Ustaz Muhammad Alif bin Yahya, berasal daripada Naka. InsyaAllah Ustaz selaku penolong kanan core curriculum dan akan mengajar dalam subjek tajwid kelas 4 Ibn Khaldun, hadis kelas 1 Ibn Sina dan juga 4 Ibn Sina. Kemudian Ustaz akan mengajar fiqh kelas 2 Ibn Sina dan juga 3 Ibn Sina. Kemudian jawi kelas 1 Ibn Sina, Bahasa Arab 4 Ibn Sina, kemudian Sirah 4 Ibn Khaldun dan juga 3 Ibn Sina. Dan yang terakhir, saya akan juga mengajar dalam subjek pendidikan jasmani dan kesihatan untuk kelas 3 Ibn Khaldun. Sekian, terima kasih. Hai, saya Ustaz Syafiq bin Sulaiman, asal Selangor. Saya sebagai guru disiplin bagi Sekolah Seriti Nurul Hidayah. Okey, baik, saya akan mengajar subjek matematik tahun 3 Ibnu Khaldun dan Ibnu Sina, sains tahun 2 Ibnu Khaldun, hadis tahun 1 hingga tahun 4 Ibnu Khaldun, sirah tahun 1 Ibnu Sina dan PJK tahun 2 Ibnu Sina. Jadi kita akan insya-Allah kita akan berjumpa bersemuka apabila sekolah dibuka nanti insya-Allah. Hai anak-anak, Assalamualaikum. Nama Cikgu Fahira Syazwani binti Hashim. Panggil Cikgu Syazwani. Cikgu akan mengajar subjek sains 1 Ibn Khaldun, Bahasa Melayu 1 Ibn Sina dan 2 Ibn Sina, seni 4 Ibn Khaldun. Selamat belajar. Okey, hai, saya Cikgu Ain. Saya akan mengajar Bahasa Melayu untuk kelas 2K dan juga Bahasa Inggeris untuk kelas 4S dan juga 3S. Hai, saya Pici Syamini akan mengajar subjek English 1 Ibnu Sina, 1 Ibnu Khaldun dan 2 Ibnu Sina, manakala subjek pendidikan kesenian 4 Ibnu Sina. Saya Ahmad Akifi bin Muhammad Tajari, berasal dari Naka, berumur 30 tahun. Saya akan mengajar mata pelajaran Jawi kelas 3 3 Ibnu Sina dan 4 Ibnu Sina, Bahasa Arab 3 Ibnu Khaldun dan 4 Ibnu Khaldun, Sirah 2 Ibnu Khaldun, Seni, Pendidikan Seni 1 Ibnu Khaldun, Subjek Reka Bentuk dan Teknologi 4 Ibnu Khaldun, dan yang terakhir Pendidikan Jasmani dan Kesihatan untuk kelas 1 Ibnu Sina dan 3 Ibnu Sina. Ya, assalamualaikum. Nama Ruhul Azmi binti Wahidi. Saya merupakan guru kelas bagi 1K. Saya akan mengajar subjek Bahasa Melayu 1K, Matematik 2K, Sains 3 dan 4S, dan last sekali RBT bagi tahun 4S.
Saya, Cikgu Farah Hayati binti Muhammad, merupakan guru kelas bagi tahun 1S. Pada tahun ini, saya akan mengajar matematik tahun 1S dan 2S, bahasa Inggeris tahun 3 Ibnu Khaldun, English tahun 3 Ibnu Khaldun dan Tauhid tahun 3 Ibnu Sina. Hai, saya Cikgu Balkis, merupakan guru kelas bagi tahun 2 Ibnu Khaldun. Saya juga akan mengajar subjek sains sebagai 1 Ibnu Sina, 2 Ibnu Sina dan 4 Ibnu Khaldun dan juga subjek bahasa Inggeris bagi tahun 2 Ibnu Khaldun dan yang terakhir sekali subjek matematik 1 Ibnu Khaldun. Selamat berkenalan. Saya Cikgu Amira, merangkap guru kelas 2 Ibnu Sina. InsyaAllah tahun ini saya akan mengajar pendidikan kesenian untuk kelas 1 Ibnu Sina, 2 Ibnu Sina, Bahasa Arab 1 Ibnu Khaldun, Bahasa Inggeris 4 Ibnu Khaldun, Matematik 4 Ibnu Khaldun dan 4 Ibnu Sina. Bismillah. Nama diberi Nur Najihah binti Abdullah. Jawatan ditaklifkan sebagai guru bina. Jadi anak-anak murid boleh panggil Ustazah Najihah. Pada tahun ini, Ustazah akan pegang kelas 3 Ibnu Khaldun dan Ustazah akan mengajar subjek Tauhid untuk tahun 1K, 2S, 2K, 4K dan 4S. Untuk subjek sirah, Ustazah akan pegang kelas 3K dan 4S. Dan subjek akhlak, Ustazah akan pegang kelas 1S, 2S, 3K dan 4K. Dan Ustazah akan mengajar mata pelajaran seni untuk kelas 3 Ibnu Khaldun. Itu saja. Hai, salam pengenalan. Nama Nur Fatirah binti Muhammad Sorib. Boleh panggil Muallimah Fatirah. Guru kelas 3 Ibnu Khaldun. InsyaAllah tahun ini Ustazah akan ajar subjek Jawi 1 Ibnu Khaldun dan 2 Ibnu Khaldun. Kemudian Bahasa Arab 2 Ibnu Sina dan 3 Ibnu Sina. Fiqh 1 Ibnu Sina dan 1 Ibnu Khaldun. Seterusnya seni 2 Ibnu Khaldun. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Nama Ustaz Muhammad Afnan bin Alizan. Saya merupakan guru baru bagi Seriti Nurul Hidayah untuk tahun 2021. Alhamdulillah ditugaskan untuk menjadi guru kelas bagi 4 Ibnu Khaldun. Bagi subjek yang mengajar pula bagi pendidikan jasmani dan kesihatan tahun 1 Ibnu Khaldun, sains tahun 3 Ibnu Khaldun, bahasa Melayu 3 Ibnu Khaldun dan 4 Ibnu Khaldun, akhir sekali sejarah 4 Ibnu Khaldun. Bismillahirrahmanirrahim. Nama Ustaz Syafiq bin Umar, tinggal di Kuala Neram Kedah. Dan alhamdulillah Ustaz ditaklifkan sebagai guru kelas 4 Ibnu Sina. Dan selepas itu Ustaz akan mengajar subjek-subjek berikut seperti subjek pendidikan jasmani dan kesihatan tahun 4S 4 Ibnu Sina dan 2 Ibnu Khaldun, tafsir 4 Ibnu Sina, hadis 2 Ibnu Sina dan 3 Ibnu Sina, akhlak 1 Ibnu Khaldun dan 2 Ibnu Khaldun, fiqh 3 Ibnu Khaldun dan 4 Ibnu Khaldun, sirah 1 Ibnu Khaldun dan 2 Ibnu Sina dan terakhir sekali tauhid 1 Ibnu Sina dan 3 Ibnu Khaldun. Terima kasih. Hai, saya Fatin. Saya merupakan kerani kewangan Seriti Nurul Hidayah. Jika mempunyai permasalahan berkaitan dengan yuran, boleh berjumpa dengan saya. Terima kasih. Hai, saya Nurul Sniza sebagai pembantu tadbir pentadbiran Seriti Nurul Hidayah Naka. Terima kasih.